Dalam kampung sekilo RM8. Pekalan Hulu. Okey lah. Abang boleh pulang kita syok lah. Hmm. Dia abak Pekalan Hulu okey. Ha. Jujur. Ya. Sekilo apa kampung ni? 10, 8. RM8. Ha. Sekilo RM8. Tapi balik pulau punya. Ha, lepas ni memanglah. Kalau kata cak 3 3 3 3 ni. 4 kali 3 ni memang depa jual yang balik pulau punya. Di depan tu bulatan Bukit Tengah yang ada kilang rempah Alagapa. Mai ke sini. Lepas tu sikit dah. Ha, belah kiri ni. Dia ni Agro Bazar. Banyak jual buah durian. Bila kena musim durian ni. Jom, tapi review lagi. Gerai buah-buahan tempatan. Cempedak durian. Nah, tu. Dia offer dah tu. RM8. Dalam kampung sekilo RM8. Nah, ni nak makan toy pun boleh. Hari ni kita nak main survey tengok pasal durian balik pulau ni dah penghujung-penghujung dah. Kita tengok depa je durian mana pula. Kita boleh agak lah. Kalau tengok buah pun kadang boleh kenal ni. Oh ni. Pulut durian ni. Tengok kuning. Mas eh. Oh ni semua IOI. Ni buah dah. Oh tu. Ni dengan pulut sekali. Ha ni durian saja. Saya duduk ramai ah. Betul. Ni pulut toyan berapa? Ini pun tak masuk gitu ni. Adik. Ha? Pulut toyan ni berapa? 20 isi air. Ni. Ha. Oh, ni 20 ya ni. Buka kok. Ha, tu. Dia buka IOI. Ha? Dirompak. Tak. Tu, apa macam-macam ada tu. Tak banyak dah api dah. Berapa lama lagi, Dik? Ha? Durian. 2 minggu lagi dah. Tak tahulah. Tapi kami pun nak habislah ni. Nak habis dah? Tu. Oh, bosan dah. Eh, lah ni durian daripada mana? Pekalan Hulu? Haa, Pekalan Hulu. Balik pulau habis dah kan? Haa. Haa. Pekalan Hulu. Tu ya? Abang balik pulau kita syok ke? Hmm. Dia abang Pekalan Hulu okey? Haa. Jujur. Pekalan Hulu Keruh. Haa ni. Haa ni semua Pekalan Hulu punya ni. Black Tong 88. Hai. Oh tapi saya A. Ha ni Teka Musang Queen. Ha, kalau Teka saiz A ni 38. Adik plastik tangan ada tak? Tu. Jadi boleh tahulah. Kalau semua Pekalan Hulu Keruh, ha, okey lah ni. IOID 24 kilo 13. Oh kecil. Nah tu kecil saja. Musang King Holo. Ni saya B ke C? Ni B pun B. B 13 ringgit lagi tu. 13 kilo. Oh ni musang king eh? Ah ni udang merah dengan di 24 28. Baru 13 ringgit lah. Oh di 24 dengan udang merah? 28 ya. 28. Ya. Size B. Ha ni sekilo 13. Saya kecil lah. Jom. Dia ikut saya lah. Kalau musang king 65. Black Tone. Saiz A 85, saiz B 65. Ha ni, mana? Mana? Ni nak 55. Oh, ni 55. Saiz saiz B ke A? Ha? Saiz B. Ha, saiz B. Ha, saiz B 55 tu. Saiz B tapi pasal penuh. Oh.
Tekka. Oh, ni Tekka. Antika. Musang Queen. Musang Queen kan? Ya. Ha. Tekka 30. Semua pekalan hulunya. Pekalan hulunya. Ha. Tu. Eh, kampung murah. Sekilo kan sebiji ni? Kilo kah? Kilo. Ambil 10 kilo ada offer. Ha, kalau ambil banyak ada offer. Ni, kampung murah. Kelun macam-macam ada. Uda merah, holo, musang king, teka, black ton. Tapi semua pekalan hulu. Cepedak RM5. Uda kampung kah kahwin ni? Kampung ni. Kampung. Kampung. Tapi buah pun tak apa banyak dah ni. Buah nak habis lah. Buah nak habis dah tu. Agak-agak dalam 2 minggu lagi habis apa lah? Dia buang lah. Haa, betul dah tu. Dia buah abang dalam 2 minggu lagi boleh. Boleh kata habis dah ni. Apa kalau nak main Maila lah. Tu. Jadi dia punya rumusan tu macam tu lah. Dalam 2 minggu lagi boleh kata habis. Ha, cuma lah ni kalau nak makan boleh lagi. Kelun macam-macam ada. Musang King, Tekka, Black Ton. Ha, walaupun daripada Pekalan Hulu, daripada Keruh, tapi buat elok lagi. Hmm, harga pun jatuh dah ni. Sekilo RM8 dari kampung. Tapi saya kecil lah. Ni duit kasar ni. Ni awak di 15. Ha, duit kasar ni. Ha? Di 15 tu, duit kasar lah pak. Tu. Isi kuning. Isi kuning. Ha, boleh buka tengok. Oh. Semua pekalan hulu. Ha? Pekalan hulu. Ha. Semua dalam pulau, buah balik pulau. Buah balik pulau. Ha, mana? Balik pulau ni? Ha, balik pulau. Bukan pekalan hulunya. Bukan. Hmm. Buah balik pulau. Ada lagi buah balik pulau nah? Ada lagi. Tapi hujung musim lah lagi seminggu dua habis lah. Oh, banyak. Mana kata kat sini semua buah balik pulau lah ni? Haa. Ha, lepas ni buah balik. Oh, ini ni. Dia punya apa nama? Nombor apa? Ah, cap 333 kan? Ya, balik pulau. Haa, cap 33 ni memang mereka ambil balik pulau punya. Jadi yang ni semua balik pulau punya. Ha, hujung sana tu, haa, Pekalan Hulu. Di 15 berapa sekilo? 28. Ha, 28 di 15. Tengok isi kuning eh? Ha, isi kuning. Tu, tengok dia punya duri kasang ah. Yang tu hujung ni? Ah, yang ni ganja. Ganja? Ha, takai panjang. Takai panjang. Ha, tu. Dia standard hujung musim ah. Ya. Yeah. Ha, ni susu. Oh, susu eh? Ha, susu. Dia ada rasa manis, susu lemak. Ha, lemak manis. Ha, ni kahwin biasa. Ni isi merah. Kahwin biasa. Oh, ini kita isi merah ni? Haa. Berapa sekilo isi merah ni? 35. 35. No, saiz kecil sikit? Kampung. Kampung? Walaupun dia kecil, kami kategori kena A. Oh, kampung balik pulau punya? Haa, biasalah untuk musim, dia yeah. Kecil, tak ada masalah. Sekilo apa kampung ni? 10, 8. 8 ringgit? Haa, sekilo 8 ringgit. Tapi balik pulau punya. Haa, lepas ni memanglah. Kalau kata, cak, 3 ni. 4 kali 3 ni memang depa jual yang balik pulau punya. Ini rumusan dia yang saya nampak tu ada 2-3 tuan depa jual yang Pekalan Hulu punya ataupun Keruh. Ada satu tuan tu cap 3-3-3-3. Tu depa jual balik pulau punya. Tapi harga dia faham-faham je lah. Pasal buah balik pulau ni agak-agak tinggi sikit lah. Kalau Pekalan Hulu hujung sana tu, itu memang harga biasa lah, dapat lah. Kalau kampung tu sekilo RM8. Jadi kalau hak balik pulau ni dia kata dalam seminggu lagi ada, lepas tu habis dah. Kalau hak yang Pekalan Hulu dalam 2 minggu lagi habis lah. Okay lah. Kalau kata nak mai dekat Agro Bazar ni, tak jauh daripada bulatan Bukit Tengah tu, boleh lagi lah. Masih ada lagi lah. Harga pun okey lah. Kalau yang Toyan Pekalan Hulu, okey lah. Sampai sini dulu survey buah Toyan kita hari ni.
kalau ada salah dan silap tu, harap maaf lah. Kita jumpa di lain kali. Assalamualaikum.